Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, kita akan bincang jawapan modul muka surat 25 dan 26. Okey, sebelum semak jawapan cikgu, pastikan awak buat dahulu, okey? Okey, jom kita mula. Okey, soalan nombor 1. Baik, kalau keluar soalan jenis macam gini, ada RM dan titik perpuluhan, cikgu nak awak tulis dulu RM-nya di atas. Tunjukkan RM. Kemudian titik bawah ni kita letak siap-siap atas. Ah, macam tu. Okey. 9 darab berapa 49? 9 darab 5. 45 yang paling hampir. Jadi tolakkan. 9 tolak 5, jawapannya 4. 9 tolak 5, 4. 4 tolak 4, sifar. Kemudian, kita turunkan nombor sebelahnya, 6. Okey, sekarang 46. 9 darab berapa? 46 paling hampir. 9 darab 5 juga. 45. Tolakkan. 6 tolak 5, 1. 4 tolak 4, sifar. Kemudian, turunkan 8 pula sebelah ni. Jadi 9 darab berapa? 18. 9 darab 2. 18. 18 tolak 18. Sifar 22. Okey, kemudian turunkan 3. Baik, sifar 9 paling kecil. 1 darab 9, 9 kan? Jadi kalau kurang lagi daripada nombor 9, contohnya 3 ni, terus kita darab sifar atas. 9 darab sifar. Okey, 9 darab sifar, jawapannya sifar. Tolakkan. 3 tolak sifar. 3. Kemudian, titik ni kita tak payah turunkan. Titik di bawah ni tak perlu. Atas saja ada titik perpuluhan. Kemudian, turunkan 6. Sifar 9 ada 36 tak? Ada. 9 darab. 9 darab 4. 36. 36 tolak 36. Sifar. Kemudian, turunkan yang paling akhir. Ya, jangan ingat sifar ni tak walaupun tak ada nilai, kita tak turunkan. Mesti 60 sen ni ada nilai. 60 sen turunkan jadi sifar. 9 darab berapa sifar? 9 darab sifar. Sifar. Sifar tolak sifar. Sifar. Jadi inilah jawapannya. Nombor 1. RM5,520.40. Okey. Untuk soalan seterusnya, nombor 2. Soalan nombor 2, cikgu dah buat siap-siap bahagi dengan 19. Bila, ingat yang kita belajar dulu, bila bahagi dengan 2 digit, 19 ni 2 digit kan? 1, 9. Jadi, kita bahagi 2. Cikgu dah buat siap-siap macam ni. Okay. 19 darab 1, 19, 19 darab 2, 3, 8 dan seterusnya. Jadi, kita mudah nak darab. Okay, jom kita buat sebelah. Baik, macam tadi juga, cikgu kata letak dulu siap-siap RM. Dan ini titik perpuluhan letak di atas supaya tak telup, supaya kita tak tertinggal. Okey, sifar 19. 19 darab berapa? 64. Ada tak jawapan kat sini 64? Kita ambil yang paling dekat dengan dia, 57. 57. Jadi 19 darab berapa tu? 3. 19 darab 3, jawapannya 57. Kita akan buat macam ni, tolakkan. Okey, 4 tolak 7, tak boleh. Pinjam dengan 6, 6 akan tinggal 5, dia bagi 1. 14 tolak 7, 7. 5 tolak 5, sifar. Kemudian buat apa? Bila dah tolak, ya turunkan. Kita kena ingat step-step untuk buat bahagi, turunkan 6. Okey, sekarang kita tengok sifar 76. Mana yang paling hampir, ada tak? Oh, terus jawapan. Dia bukan tak ada yang paling hampir, dia terus jawapan 76. Iaitu 4. Kita terus buat 19 darab 4. Jawapannya 76. 76 tolak 76. Sifar. Kemudian buat apa? Turunkan 4. Okey. Lebih kecil kan? 4 lebih kecil daripada 19. Jadi terus darab sifar di atas. 19 darab sifar. Sifar. 4 tolak sifar. 4. Turunkan 7. Sifar 19 tak ada 47 tak? Paling hampir dengan 47 apa? 38, iaitu darab dengan 2. 19 darab 2, jawapannya 38. Kita tolakkan. 7 tolak 8 tak boleh, pinjam dengan 3. Pinjam dengan 4, tinggal 3. Okey, dia bagi 10. 17 tolak 8, jawapannya 9. Susah nak buat ni. 9. 3 tolak 3, sifar. Okey, ni ada titik kan? Titik jangan letak kat bawah, tak perlu. Atas saja.
Terus kita turunkan 5. Okey, kita cari ada tak jawapan 95. Ada terus. Iaitu darab dengan 5. Jadi 19 darab 5. Jawapannya 95. 19 darab 5. Jawapannya 95. Tolakkan. 5 tolak 5 sifar. 9 tolak 9 sifar. Turunkan. Yang paling akhir sekali. Turunkan sifar. Jadi 19 darab apa sifar? 19 darab sifar. Sifar. Sifar tolak sifar. Sifar. Jadi jawapannya untuk nombor 2 ni ialah RM ataupun RM3,402.50. Okey, untuk soalan seterusnya, cikgu cuma buat gambaran ilustrasi je. Cikgu tulis saja tanpa suara cikgu. Harap dapat simak dengan betul. Okey, itu saja daripada cikgu. Okey, kali ni cikgu kena bersuara lah. Baru nampak sikit dengan jelas. Okey, baik. Macam tadi juga, kita letak RM di atas. Okey, kat sini tak ada titik perpuluhan kan? Soalannya tak ada titik perpuluhan. Jadi tak perlu letak titik. Okey, ni pun cikgu dah buat siap-siap. Baik, 60 darab berapa? 85. Paling hampir ialah 60 darab 1. 60. Jadi 1 letak di atas. 60 darab 1. 60. Tolakkan. 5 tolak sifar. 5. 8 tolak 6. 2. Kemudian buat apa stepnya? Turunkan sebelah. 5. 255. Cari jawapan. Ada tak 255 paling hampir? Paling hampir ialah 24 sifar ataupun darab dengan 4. 4 letak di atas. 60 darab 4. Jawapannya 240. Tolakkan. 5 tolak sifar. 5. 5 tolak 4. 1. 2 tolak 2. Sifar. Kemudian buat apa? Turunkan 3. Okay, cari 153 paling hampir. 153 ialah 120. Okay, darab berapa 120 tu? Darab 2 di atas. 60 darab 2. Jawapannya 120. Kita tolakkan. 3 tolak sifar, 3. 5 tolak 2, 3. 1 tolak 1, sifar. Kemudian turunkan, 6. Okey, sifar 60. Paling kecil ialah 60. 60 darab 1, 60. Jadi bila kurang, iaitu 36, kita turun darab dengan sifar di atasnya. 60 darab sifar, sifar. Okey, 6, 6 tolak sifar, 6. 3 tolak 3, 3. Dapat benda yang sama juga kan? Okey, jadi macam mana caranya ni? Okey, bila macam gini, bila, ingat eh, apa ni, bila tak ada nombor lagi, okey, tak ada nombor lagi, sifar tu sama juga bermaksud dengan titik perpuluhan. Awak ingat tu? Okey, jadi sampai sini tadi, sama juga kan? Okey, oleh kerana tak ada nombor nak turunkan, tak ada nombor nak turunkan, tadi cikgu cakap apa? Kita bayangkan, okey, kita letak juga sini sifar. Sifar ni bersama dengan titik-titik tu letak mana? Titik tu letak di atas ni. Titik tu letak di atas. Oh, dia tak jalan pula kat sini. Okey, jadi 60 darab berapa? 360. Ada tak kat sini? Ya, 60 darab 6. Kita letak atas. 60 darab 6. Jawapannya 360. 360 tolak 360. Sifar. Jadi jawapannya ialah RM1,420.60. Okey, kita tambahkan sifar di belakang. Sebab untuk ringgit Malaysia, untuk shilling, kita tak buat 6 sen. Di belakang masih ada 2 digit. Belakang masih ada 2 digit. Contoh, cikgu, ibu awak bagi setiap hari RM5. 20 sen. Contoh, kita tak boleh buat RM5 2 gitu. Di belakang masih ada 2 digit macam ni. Okey, jadi tambah lagi sifar belakang. Okey, ini soalan nombor 4. Okey, seterusnya RM27,531.50 bahagi 82. Baik, cikgu dah siapkan awal-awal ni bahagi dengan 82 ni. Baik, macam mana caranya? Letak dulu RM di atas. Kemudian letak titik. Betul-betul dia sama dengan bawah. Baik, kita terus 82 dengan memang dia paling tu. 82 dengan 2 tak boleh. Dengan 7 tak boleh. Kita terus ambil 275. Kita terus ambil 275. Jadi paling hampir 275 kat sini apa? 246 iaitu darab dengan 3. Dekat mana nak letak 3? Kan kita ambil 275. Jadi paling hujung. Digit yang paling hujung ialah 5. Jadi kita akan letak 3 tu di atas 5. 82 darab 3 jawapannya ialah 246. Tolakkan. 5 tolak 6. Tak boleh. Pinjaman 7. 7 tinggal 6. Bagi 10. 15 tolak 6. 9. 6 tolak 4. 2. 2 tolak 2. Sifar. Turunkan. 3. Jadi 82 darab berapa? 293. Cuba tengok. Okey. Paling hampir dengan 293 pun sama. 246. Jadi darab dengan 3 lagi. Darab dengan 3 lagi. Jadi 246. Tolakkan. Macam tu. Baik. Tolakkan macam biasa. 3 tolak 6 tak boleh. Pinjaman 9. 9 tinggal 8. 13 tolak 6. 7 di bawah. 8 tolak 4. 4. 2 tolak 2 tak ada. Okey. Kemudian kita turunkan. 1.
Baik, cari yang paling hampir dengan 471. 471 ni 492 terlebih. Jadi kita ambil 41 sifar, iaitu darab 5. Darab 5 kat bawah ni jawapannya 41 sifar. Tolak kan? 1 tolak sifar, 1 7 tolak 1, 6 4 tolak 4 sifar. Kemudian turunkan 5. Baik, 615 paling hampir dengan 615 ialah 574. Iaitu darangan 7. Tak boleh ambil 656 kenapa? Sebab tak boleh tolak, dah besar. Jadi 7 letak di atas. Jawapan dekat bawah ni 574. Tolak macam biasa. 5 tolak 4, 1. 1 tolak 7 tak boleh penyangan 6. 6 tinggal 5. 11 tolak 7, 4. 5 tolak 5 sifar. Okey, kemudian turunkan. Paling akhir sekali nombor sifar. 41 sifar. Cari kat sini 41 sifar. Ni dia. 41 sifar ialah darangan 5. Darab 5 atas. Ni 7 kan tadi? Ah, banyak sikit. 82 darab 5 jawapannya 410. Tolak ke 410 tolak 410 sifar. Jadi jawapannya RM335.75. Okey, sekarang kita dah masuk tajuk operasi bergabung wang. Okay, bila operasi bergabung wang, contoh tambah, jumpa tambah dengan tolak, dia sama-sama kuasanya selalu cikgu sebutlah. Okay, jadi kita akan mula dari depan. Jadi tambah dahulu. RM56,370 tambah RM17,827. Tambah macam biasa. Okay? Simbol jangan lupa. Sifar tambah sifar. Sifar 1 tambah sifar 1 titik. 7 tambah 2, 9. 7 tambah 2, 9. 8 tambah 3, 11. 1 kat bawah. 1 lagi naik atas. 1 tambah 6, 7. 7 tambah 7, 4. 11. 1 tambah 5, 6. 6 tambah 1, 7. Okey, dah dapat jawapannya. Tolak pula dengan 37,100. Saya kena buat siap-siap. Okey, ni tolak. Okay? Jangan lupa simbol tolak. Okey, sifar tolak sifar. Sifar. 1 tolak 6, tak boleh. Penyangan 9. 9 tinggal 8. Dia bagi 10. 10 tambah 1, 11. 11 tolak 6, 5. Titik, jangan lupa. Titik, titik. Sini, titik juga. Dia mesti berurutan. Oh, tak nampak. So, sikit. 8 tolak sifar, 8. 9 tolak sifar, 9. 1 tolak 1, sifar. 4 tolak 7, tak boleh. Jangan 7. 7 tinggal 6. Dia bagi 10. 10 tambah 4, 14. 14 tolak 7, 7. 6 tolak 3, 3. Jangan lupa nilai RM, unit dia. Okay, jadi jawapannya RM37,098.50. Okay, tambah macam biasa. 5 tambah 7, 12. 10 di bawah, 1 atas. 1 tambah 4 tambah 1, 6. Titik, titik. Jangan lupa titik. 9 tambah 5, 4. 4 bawah, 1 atas. 1 tambah 5, 6. 6 tambah 3, 9. 6 tambah 6, 12. 1, 9, 5. Jangan lupa RM. Sekarang tolak pula. 2 tolak sifar, 2. 6 tolak sifar, 6. Titik, jangan lupa. 4 tolak sifar, 4. 9 tolak 1, 8. 2 tolak 5, tak boleh. Pilihan 9, 9, tinggal 8. 12 tolak 5, 7. 8 tolak 4, 4. 5 tolak 3, 2. Jadi RM. RM24,784.62.